Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak bercerita tentang tuduhan bahawasanya Tun Dr. Mahathir Muhammad dan Tun Daim Zainuddin telah beri rasuah sebanyak 1 bilion ringgit kepada Sri Peduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin telah membuat laporan polis dia menafi tuduhan ini dan dia suruh polis siasat tuduhan tersebut. Tuduhan tu berasal dari satu portal yang digendalikan oleh JCOM. JCOM ni unit propaganda yang terletak di bawah Jabatan Perdana Menteri. Dan cerita satu bilion tadi, rasuah yang diberi kepada Agong berasal dari portal JCOM tersebut. Jacob juga yang mula-mula keluarkan cerita bahawasanya ada satu konspirasi yang dipanggil langkah Dubai. Di dalam konspirasi ini adalah ahli parlimen pembangkang, ahli parlimen kerajaan dan juga ahli parlimen bebas. Seramai 120 ahli parlimen yang sudah tarik sokongan dari uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Anwar has lost the confidence of the majority of the members of the House. Maka, kalau ikut Perlembagaan Malaysia, Anwar perlu letak jawatan, Anwar perlu uh, mengadap tuanku dan Aa, maklumkan kepada Tuanku bahawasanya dia tidak lagi memperolehi majoriti di dalam Parlimen, maka dia perlu letak jawatan ataupun dia boleh mohon perkenan Tuanku Agung supaya Parlimen dibubar dan PRU 16 diadakan. Tapi akhirnya budi bicara Tuanku aa, nak bubah Parlimen atau terima leta, peletakan jawatan Anwar dan lantik Perdana Menteri baru dan ini tanggungjawab Anwar. Ha, kalau ikut perlembagaan dia sepatutnya mengadap tuanku dan uh, maklum kepada tuanku dia tidak lagi memperolehi majoriti dan dia wajib letak jawatan. This is uh, a duty actually. Anyway, itu uh, dari segi perlembagaan. Tapi yang uh, penting ni cerita 1 bilion ni berasal dari JCOM dan juga cerita langkah Dubai juga bermula dari JCOM Mereka yang keluarkan cerita ni Kedua-dua cerita tadi Dan uh, sekarang ni apabila kita pula bercerita tentang langkah Dubai Mereka buat report polis Dan polis telah umum mereka akan siasat semua orang yang bercakap Tentang langkah Dubai Dan tindakan akan diambil Dan saya seorang lah yang uh, dipanggil uh, prime uh, prime suspect bermaknanya saya ni uh, orang utama di dalam uh, konspirasi atau di dalam mengeluarkan cerita uh, Langkah Dubai tapi cerita tu berasal dari mereka kita ni sambung aja cerita mereka tapi sekarang ni menjadi satu kesalahan pula saya nak baca satu kenyataan dari Tun Dr. Mahathir Muhammad hari ini. Uh, tajuk uh, kenyataan Mahathir ni, Bribing the King. Rasuahkan uh, atau memberi rasuah kepada Agong. The social media carried a statement that I bribed the Yang di-Pertuan Agong with 500 million to 1 billion. Di antara 500 juta uh, hingga Uh, seribu juta atau satu bilion Please prove that I did this Making such a statement and hiding your identity is cowardly Actually identity itu not hidden Identity itu JCOM tu Yang terletak di bawah jabatan Perdana Menteri In bribery both the giver and the receiver would be guilty Yang Mananya betul lah Kalau ada uh, You know Kes rasuah bermakna Yang bagi dan yang terima Kedua-dua salah uh, Please also prove That I had the money Is the writer suggesting That the agong should be arrested For taking the bribe Does he have evidence That the agong took One billion ringgit from me So bermaknanya Kalau betul Macam dikatakan oleh JCOM Bahawasanya uh, Agong terima satu bilion uh, Ringgit rasuah Maknanya Uh, agung pun perlu ditangkap dan sekarang ni di bawah uh, you know peraturan baru raja-raja uh, Melayu ataupun agung tidak dikecualikan dari tindakan they are not uh, exempted or uh, kebal They lah. orang tidak uh, immune atau kebal uh, dari tindakan jenayah dia ada sekarang ni ada sistem di mana uh, mahkamah khas boleh ditubuhkan untuk nak bicara uh, bicarakan dan menghukum mana-mana raja termasuk agung. So ini satu jenayah. Dan uh, oleh kerana mereka ni raja ataupun agung, mereka tidak kebal ataupun imun dari tindakan sekiranya mereka mereka melakukan jenayah. So bermaknanya agung pun boleh ditangkap dan dicharge kalau betul lah tuduhan mereka tu mereka perlu buktikan lah yang betul agung memang terima satu bilion dan dikatakan duit ni datang dari Mahathir dan <coughs> Daim So, uh, ya, yeah, dia, dia punya <coughs> statement ni goes on lah ha, Tentang uh, apa, laporan polis yang dibuat oleh <coughs> Samsu Skanda Cusa politik Anwar uh, Kerana bercakap and so on lah uh, So, nobody can talk about anything And this government led by a man who before talk about reform, freedom, etc. So Mahathir uh, kutuk Anwar lah yang kononnya memperjuangkan reformasi dulu. Kebebasan bersuara, kebebasan ni, kebebasan tu. Sekarang uh, dia ambil tindakan kepada semua orang yang bercakap. So lagi teruk lah sekarang di bawah kononnya kerajaan uh, reformasi atau kerajaan madani. Yang interesting ni uh, dia kata... Daim sekarang uh, di, di bawah siasatan SPRM Now, what, uh, Mengikut tuduhan Daim transfer duit dari London ke Singapura Dan dikatakan uh, Duit tu uh, Euros Tapi nilai anda 1 bilion Ringgit But in Euros lah Kalau nak 1 bilion ringgit uh, Ringgit Malaysia cash Susah nak dapat 1 bilion Tapi Euro ni Uh, dikatakan equivalent uh, of 1 billion ringgit transfer dari London to Singapore and dikatakan transfer bukan melalui bank kalau transfer melalui bank habislah terus akan kena uh, rampas dia transfer dengan kapal it seems cerita dia lah cerita dari Jcom 1 billion dalam kapal uh why kapal kalau kalau saya nak buat baik private jet so anyhow mungkin private jet ni senang dikesan kapal ni uh, <coughs> senang sikit nak seludup ah I mean nak smuggle tapi bahaya gak sebab banyak pirate ni tengah laut kalau dia orang tahu 1 bilion cash dalam uh, ni, uh, apa euros Uh, pirate akan rampas uh. dia especially dekat apa uh, red sea uh, dan sebagainya anyway 1 billion kononnya ringgit nilai dia value dia transfer dari London ke Singapore untuk nak bayar rasuah kepada agung jadi ada ke duit tu dibawa dari Singapore ke Kuala Lumpur atau duit tu dari Singapore transfer ke Hong Kong ke Brunei ke Uh, you know dalam bank account Agong dan Agong pergi Brunei baru ni nak hadir perkahwinan ke Agong pergi check bank account duit masuk tak tahulah uh, ini yang buat tuduhan ni mungkin boleh jelaskan lah explain lah uh, how was the 1 billion uh, yang di uh, yang disemaga dari London ke Singapore ikut kapal and then dibayar ke Agong cara mana dibuat because cash tau banyak tu kalau 1 billion cash tu. So, mungkin Agong kena ambil ha, beberapa bag bawa pergi bank ke. I don't know cara dia. Tapi, very interesting lah kalau mereka yang buat tuduhan ni. Budak-budak JCOM ni boleh explain how it is done. So, sekarang ni Daim pun di bawah siasatan. Ha, dan hari ni, bini dia dengan dua orang anak dia juga dipanggil ke pejabat SPRM. So, Daim, the wife and the two sons ah ha, under investigation SPRM. Uh, ha, mereka nak ha, investigate macam mana daim ni boleh kaya sangat. Uh, ha, mengikut cerita, ha, ini beberapa buku telah ditulis lah dan ha, penganali, penganalisa, penganaliza this, economic punya ha, investigators ataupun penganalisa ekonomi telah kata daim ni ha, worth 40 billion tau nilaian dia lah. Nilaian Daim ni 40 billion. So kalau 1 billion cash tu nothing lah untuk Daim. Especially kalau nak jatuhkan Perdana Menteri, nak jatuhkan kerajaan 1 billion ni kecil. So dia orang nak siasat macam mana Daim boleh kaya. Actually Daim ni dah kaya tahun 70-an tau. 1970s lagi dia kaya. Awal 7, selepas 13 Mei. Tak lama selepas 13 Mei tahun 69, Uh, tahun 70-an awal 70-an tu Daim sudah kaya masa tu Tun Razak Perdana Menteri dan uh, Harun Idris Menteri Besar Selangor yang dikenali sebagai Datuk Harun orang kenal Datuk Harun Harun Idris Menteri Besar Selangor dan Tun Razak Perdana Menteri masa tu lagi uh, bila Daim beli tanah di Selangor melawati uh, dia telah buat development and uh, dia dah jadi kaya <tuh> 70s. Apabila Mahathir jadi Perdana Menteri 10 tahun kemudian, Daim tu sudah bilion eh. Already bilion eh. Dan Mahathir bawa Daim masuk kerajaan. Bila Mahathir bawa Daim masuk kerajaan sebagai Menteri Kewangan, actually Daim tak mau. Daim kata buat apa jadi Menteri Kewangan, dia buat bisnes lagi baik. Dia dah la bilioner, dia boleh jadi multi multi bilioner tapi Mahathir paksa Daim masuk kerajaan. Daim tak mau. Dan uh, so Daim had no choice lah sebab <coughs> Mahathir tak percaya orang lain. Masa tu dia krisis dengan Tengku Razali, dia krisis dengan apa Musa Hitam dan uh, Anwar masa tu junior lah So Uh, Mahathir paksa Daim join kerajaan sebagai menteri kewangan. Actually, Daim was reluctant. And then, semasa Daim masuk kerajaan, menyertai kerajaan sebagai menteri kewangan, dia dah miliki bank. He owned a bank. UMBC tu dia ambil alih. So, the issue is, Takkanlah Daim boleh simpan bank tu. You jadi menteri kewangan. Tak bolehlah you become also a owner of a bank. So Daim dipaksa jual bank tu. Mahathir paksa dia. Daim was very unhappy. Dahlah you paksa I menyertai kerajaan ha? sebagai menteri kewangan. You paksa I jual bank I pula. So akhirnya dia terpaksa jual bank dia kalaulah dia nak pegang jawatan menteri kewangan dan uh, dia bertambah kaya. When he sold his bank, he became even more richer. So, Daim ni, sebelum masuk kerajaan, dah kaya raya dah. He was already a billionaire. So, sekarang ni, 50 tahun kemudian. 50 tahun kemudian, SPRM nak siasat Daim, macam mana dia kaya. And the thing is, pegawai yang siasat, ha, yang siasat Daim ni, masa Daim dah kaya, masa Daim dah millionaire, dia orang belum lahir lagi. Ataupun yang lahir tu belum bersunat pun lagi. Daim dah kaya. You belum lahir, you belum bersunat, Daim sudah kaya. Sekarang ni nak siasat dia. Ini 50 tahun dulu dan dia guna undang-undang baru. Undang-undang ah -undang, ha, yang berapa tahun baru ni. So you are using a new law to investigate kononnya ha, a crime yang dilakukan 50 tahun dulu. So macam mana you nak uh, you, you nak siasat apa jenat jenayah atau salah laku yang apa perang dunia kedua? Perang dunia pertama. Sebelum bukan saja sebelum undang-undang tu jadi masa uh, Malaysia ni masih di bawah British. So there there should be uh, statute lah. Jadi kalau you nak back date ah uh, undang-undang yang baru you nak siasat uh, you know satu jenayah ataupun kononnya jenayah yang dilakukan sebelum undang-undang ni ada tak boleh lah then there's no uh, mana there's no limit lah takkanlah you nak you nak siasat benda yang berlaku 100 tahun dulu perang dunia pertama perang dunia kedua masa zaman Jepun cannot lah so anyhow now they are going for that aim and sebab dia orang nak kenakan Daim ni Sebab ni lah dia kata Daim dengan Mahathir Mahathir dah buat statement dia ni lah kan uh, Dia kata Daim dengan Mahathir ni Is behind Satu uh, bilion ringgit rasuah Yang diberi kepada agung So macam Mahathir kata lah Prove it lah Mana you tak boleh nak ha, dengar senang Dan benda ni telah disahkan Oleh Anwar semalam Aini ha, ini bukan saja JCOM punya cerita 1 bilion. Anwar sendiri telah keluarkan kenyataan. Dia kata dia dah jumpa Agong. So, dia beritahulah apa benda jumpa Agong. Tapi benda ni, Perdana Menteri jumpa Agong is apa ha, jumpa nampak mata tau. Four eyes meeting. Dan perjumpaan di antara Perdana Menteri dengan Agong sebelum mesyuarat kabinet. Mesyuarat kabinet hari ni lah, hari Rabu. So, sebelum mesyuarat kabinet, Perdana Menteri jumpa Agong dan brief Agong apa akan dibincang di kabinet. Uh, this is the purpose of the meeting lah. Uh, meeting hari Selasa atau meeting sebelum mesyuarat kabinet di antara Perdana Menteri dan Agong. There is a meeting. This is untuk Perdana Menteri brief Agong uh, apa akan dibincang besok di kabinet. Tak boleh lah umum. Because, you know, Mengikut undang-undang ya. Cabinet meeting, cabinet papers is protected by OSA, Official Secrets Act. Jadi dengan Anwar ni mendedahkan perbincangan dia dengan Agong, Anwar sudah langgar ha, apa undang-undang atau telah melakukan jenayah di bawah OSA, Official Secrets Act. Anwar should not reveal apa dia bincang dengan Agong? Tak boleh. That is protected. You know, that's confidential information. Dan kalau you ada misalnya kertas kabinet ataupun you dapat maklumat tentang mesyuarat kabinet and you bocorkan, you boleh ditangkap dan dipenjara di bawah OSA. Jadi Anwar ni telah lakukan jenayah semalam dengan dia mendedahkan perbincangan dia dengan Agong. That's a crime. So Anwar committed the crime ha, dengan dia mendedahkan rahsia ha, perbincangan atau mesyuarat dia dengan Agong. Ha, itu satu. The other thing, Anwar telah berkata benda yang Agong tak kata. Ha, this is another thing. Anwar put words in Agong's mouth. Anwar, first of all, you tak boleh reveal tau. Apa you bincang dengan Agong, tak boleh. And then, Dahlah you reveal apa you bincang dengan Agong. You tokok tambah. You put words in Agong's mouth. And then, apa dia kata? Ha, tentang rasuah 500 juta hingga 750 juta. Dia sebut. Anwar sebut. Rasuah 500 juta hingga 750 juta. So, Anwar confirm. Anwar sahkan. Ha, bahawasanya ada tuduhan yang A ah, rasuah diberi kepada agung. Dan ini yang Mahathir duk keluar. Ini lah statement Mahathir hari ini yang saya baca tadi tu. Bermakna Mahathir kata buktikanlah. Dan kalau betul. Mahathir telah beri rasuah kepada Agung. Maknanya bukan tangkap Mahathir saja. Atau Daim saja. Sebab dikata kata Mahathir dan Daim. Tapi kena tangkap Agung also. Sebab Agong terima rasuah. So maknanya Agong juga melakukan jenayah dan walaupun dia Agong, dia tidak dikecualikan. He's not exempted ha, from uh, action. Dia tidak ada immunity atau kekebalan. Okay? bukan saja kes jenayah, kes sivil pun sama. Ini jenayah lagi teruk. Kes sivil pun you boleh saman Sultan Agong kalau dia hutang duit tak bayar misalnya. Ha? agong utang you sejuta atau sultan utang you sejuta tak bayar you boleh saman walaupun dia raja ini lagi kan kes jenayah kes rasuah 1 bilion so this is very interesting oleh kerana uh, satu tuduhan very serious dibuat oleh JCOM JCOM di bawah jabatan perdana menteri dan perdana menteri sendiri pun telah mendedahkan atau telah mengaku ada tuduhan rasuah came from prime minister and yang lebih dahsyat dia mendedahkan selepas jumpa agong memberi gambaran kononnya perkara ni dibincang dengan agong ha, this is the gambaran the persepsi yang anu-anak beri isu rasuah ni anu kata 500 ke 750 hamzah zainuddin buat report tentang 1 bilion Mahathir juga buat kenyataan tentang satu bilion. So, lima ratus juta, tujuh ratus lima puluh juta atau seribu juta lah ha, di antara tu. Not sure which is correct. dan apa uh, maknanya? Anwar is saying it's true. It's true. Ini pengesahan Anwar. So, Anwar has done a, you know, bagi saya very serious blunder lah, you know. Uh, and uh, Jcom pun uh, Jcom di bawah jabatan Perdana Menteri So Jcom Anwar lah Sama lah So Jcom pun mengaku bahawasanya Ada konspirasi Langkah Dubai Ada juga uh, Satu jenayah uh, ras, ya, Rasuah diberi kepada Agong Duit di Ah ha, dari London ke Singapura dan dari Singapura tak tahulah bawa bawa pergi mana akhirnya dibayar ke Agong atau dia masuk di dalam bank account Agong ke di maybe di Brunei Hong Kong kita pun tak ada detail ha, tapi oleh kerana Hamzah Zainuddin sudah buat laporan polis dan dia ni ketua pembangkang so polis akan terpaksa lah siasat macam yang Samsul Iskandar is buat laporan polis, polis siasat dan polis kata itu satu jenayah kerana kita membuat kerajaan tidak stabil dan pelabur asing akan takut. Actually, ketua polis negara ni, IGP ni tak begitu pandailah. I'm not sure what's wrong with him. Maybe dia perlu, uh, you know, sebelum seseorang pegawai polis jadi IGP, mungkin dia perlu dikursus dulu. Dia kata kita ni memberi gambaran kerajaan tak stable. Bukan kita beri gambaran. Pelabur asing sudah ha, mereka sendiri sudah kata kerajaan tak stable. Mungkin ha, IGP tak buat homework sebelum cakap okay let, let, let me tell you sekarang ya. Yeah? Kerajaan Anwar ha, kerajaan Anwar Ibrahim yang dikatakan kerajaan stable, dia 21 parti. 21 parti politik di dalam kerajaan Anwar. Dan 21 parti politik tu dari empat gabungan. Pakatan, Barisan dan dua lagi gabungan Sabah dan Sarawak. So it's a government of 21 political parties and four coalitions. So it's a coalition of four coalitions and a coalition of 21 political parties. Macam mana kerajaan tu boleh dikata kerajaan kukuh? Tak kukuh. Tak payah kita dok bangkit apa-apa. Lah. Langkah hapus sekali pun. And then uh, PKR, Parti Anwar, Parti Anwar, PKR hanya dapat 6, 16% undi. 16. And then kerusi dia menang 14%. So Anwar's party won 16% of the votes, 14% of the seats. They didn't even get 50%. So macam mana kata kerajaan Anwar ni kuat kerajaan kerajaan Anwar ni stable tak? And uh, kalau okay, you kata Anwar ni, uh, you know, pakatan harapan. Okay, kita tengok pakat pakatan harapan Ha, mereka dapat hanya 38% dari undi. 38% undi. And then 37% kerusi. So 38% of the votes, 37% of the seats. Kalau parti Anwar, 16%. Kerusi, 14%. Lagi teruk. So how can you say kerajaan Anwar ni kuat? Ha, kerajaan Anwar ni kukuh? Tak ada. Jadi bukan sebab kita dok bangkit isu langkah Dubai ke apa sekalipun kerajaan di nampak ah ha? perception no oh, is perceived to be weak no orang asing guna otak orang asing pelabur asing dia tengok kerajaan Malaysia dia kata kerajaan ni lemah Anwar Ibrahim's government not stable bila-bila boleh jatuh anytime It can fall now, tonight, tomorrow morning. Dia boleh jatuh bila-bila masa. Bila you pan, ha, memandangkan dia hanya dapat ha, 16% undi, 14% kerusi. Sahaja. And Anwar perlu 21 parti. Eh, tak ada dalam dunia. Mana-mana kerajaan. Bentuk kerajaan dengan sampai 21 parti. Tak ada. Malaysia Ah, ha? pertama dalam sejarah the first in world history a government of 21 political parties ini satu kerajaan ah ha? which is built on cards the house of cards you ada tengok tak series ah ha? the house of cards Anwar's government is built on the house of cards house of cards mana you tarik satu saja card boom all everything collapses one card cukup a house of cards. Dia ada the movie tu House of Cards tentang ai presidency United States. A very good movie series lah So that Anwar government is a house of cards and a house of cards you need only one card for the whole government to fall. So tak perlu kita dok cerita pasal ha, langkah apa benda sekalipun. So IGP ni bercakap ni dia tak guna otak tau. Macam Lokman kata, otak letak dekat lutut. IGP dia, Ketua Polis Negara ni otak letak dekat lutut. Dan dia kata, "Oh, menjadi satu kesalahan untuk kita. Dia kata kita tak ada locus standi. Kita ni tak ada ha, authority. Hello. Mr IGP, saya ni ahli politik. That gives me locus standi. Sebab, ha, bila saya ni ah, ah, ahli ah, parti politik apa berlaku akan ha, Efek parti saya Nombor dua, saya pengundi Bila saya pengundi And I vote ha, Saya sudah mengundi Ya ha, 50 tahun 50 tahun saya mengundi Semenjak tahun 70-an lagi Awal 70-an I've been a voter for 50 years IGP ni, Semenjak bila mengundi IGP ni, since when did you start voting? Saya sudah mengundi 50 tahun. Lebih lama dari awak. Saya ada hak. I have local standard. Pilihan raya baru ni, ha, November 2022, saya mengundi. The latest election. So, I have a right. Saya ada hak untuk bercakap. Bukan saja saya ahli parti politik. Saya juga pengundi. Jadi apa berlaku dalam politik Malaysia? Affects me. Also saya rakyat Malaysia. Bila saya rakyat Malaysia, saya tak sentuh pasal pilihan raya Rusia, pilihan raya China. Saya bukan rakyat Rusia, saya bukan rakyat China. Saya bercakap tentang pilihan raya Malaysia. I hold a Malaysian citizenship. I have a right. So tiga sebab. I'm a Malaysian. I'm a party member. I'm a voter. That gives me local standard. Yang dia kata kita ni tak ada local standard. Oh, you kena jadi presiden parti baru boleh bercakap. You kena jadi setiausaha agung baru boleh bercakap. Kata ketua polis negara. Kepala bapa dia. Yang dia tu duduk cakap. Dia pegawai polis. Dia bukan SPR. Sebab apa yang dia pergi masuk campur urusan SPR? He's a policeman. He's not SPR. Election Commission Officer. It got nothing to do with you. So anyway, ha, benda ni, I think IGP has to understand. Ha, he's a police officer. Don't play politics. Nampak sangat ni ha, ketua polis negara nak jilat Perdana Menteri. Hello, lepas ni awak retire lah. Bila awak dah retire, tak ada orang nak tengok muka awak. Okay? Assalamualaikum. Salam sejahtera.